Rupanya macam ada sebab lah kita tak dapat internet tadi. Ada isu dekat negara-negara sebelah. Jordan dah tutup airspace. Maksudnya aku tak boleh keluar daripada sini. Kau akan pergi Malaysian Embassy dulu. Kita akan abort mission ni. Tak selamat lah untuk aku ada dekat negara-negara teluk ni. It's normal here. Normal ya. Lega tengok lambang negara kita. Baru habis urusan dengan Malaysian Embassy dekat Jordan ni. Yang Qatar Airways yang kita beli untuk esok pun kan cancel. Tu siren tu. Aman ke Kuwait ni dah cancel. Harap-harap boleh dapat full refund lah. Tiket pergi Malaysia, hampa tengok sendirilah harga dia berapa. Nah, hampa tengok ni, emas 24,000 tiba-tiba. Oi, rasa macam nak teriak, geng. Dapat WhatsApp daripada embassy. My god, geng. Macam mana ni? Nak call flight ni, nak check status. Pak gaya macam flight kita dah cancel. Tak tahu apa nak jadi. Cancel dah, geng. Aduh, semua flight dah terbatal dah. Inilah nyawa kita buat masa sekarang ni, geng. Kalau sekarang kita terbang tak selamat. Itu je lah aku boleh buat. Daripada travel mode dah masuk survival mode sekarang. Dah dengar dari tadi ni. Kita stay positif lah, geng. Mereka release tiket ke KL pukul 2 pagi. Sangkutnya dekat situ adalah harga. Agak annoyed juga lah ni, tapi tak apalah. Kosong semacam je. Aku harap flight akan berlepas. Pukul 5 ni dia tunjuk macam satu seat ada lagi. Kita kena lari ni. There's availability. So thank God. Just one ya. Dia kata macam tak ada dalam sistem lah pula. Aduh, dugaan. Geng, kita dah sampai balik kat tempat yang kita mula. Aku rasa buka puasa ini kita kena buka dalam bas sebab bas akan gerak dalam pukul 5. So buka puasa kat sini 6.37, 6.38 lebih kurang macam tu. Tengoklah kalau aku boleh cari makanan kat sini. Kalau tidak, ayak dengan kurma. Memang aku dah standby dah sebab aku dah expect dah benda ni. Kat luar tu ada Petra Museum. Kalau ada masa sikit lagi boleh tengok lah. Inilah Petra Museum. Geng, baru keluar dari museum. Dia sekali pandang lah museum tu. Keluar tu dah 4.25. Walaupun bas dia gerak pukul 5, dia kata 4.30 kena ada dekat sana. So aku rasa tak apalah, kita pergi kat bas lah. Ingat nak guna internet jap dekat visitor center, tapi dia nampak macam tak lepas. Kita dahsyat lah whole day tanpa internet. Time break tu abang kampung kita bagi wifi sikit kat kita, hotspot. Dia dah buka dah tempat letak beg tu. Geng, dia kata tepat pukul 5 baru dia akan gerak bas tu. So aku mai balik dekat visitor center ambil wifi. Rupanya macam ada sebab lah kita tak dapat internet tadi. Aku nampak beberapa berita yang kurang happy lah. Ada isu dekat negara-negara sebelah. Aku malah nak cakap isu apa. Okay, benda tu sensitif. Harap-harap semuanya okey lah, geng. Harap-harap kita boleh completekan kita punya kembaran Ramadan lah. Tak ada internet, tiba-tiba buka mesej penuh. Family member semua mesej tanya semua. Kebetulan time ni lah kita tak ada SIM card dan bagai. Tak apa. Kita buat yang terbaik. Hopefully all goes well. Jom. Geng, dia dah buka pintu bas. Nampak macam tu. Boleh masuk lah. Baru aku tengok berita Kuwait pun kena. Ikutkan aku nak simpan sebagai surprise. Tapi kita punya next country ni macam Kuwait. Kena pergi hostel dulu. Kena decide macam mana. Aku tak tahu boleh complete ke tak. Mungkin kita akan ada perubahan dari segi tentatif ke apa. Kita tengok macam mana. Tak apa, geng. Abaikan benda tu. Hari ni satu hari yang indah. Petra ni memang cukup cantik lah. Tempat-tempat ni dia masuk dalam keajaiban dunia. Ada sebab dia lah, bukan saja-saja orang nak bagi. Ni adalah keajaiban dunia yang ketiga yang travel mission dah masuk. Bukan setakat jalan-jalan, aku lalui Ramadan macam style orang Bedouin. Pakaian pun dah pakaian mereka dah. Dengan puasa, dengan cuaca ni padang pasir. Let's hope for the best. Tu je boleh cakap. Aku pun tak boleh cakap banyak lepas dengar news semua ni. Geng, aku fikir lama. Aku rasa better aku beli roaming pass lah. Bukan apa, family aku akan cuak, relative aku, kawan-kawan aku akan cuak. Macam apa jadi kan, tak ada connection. So aku beli je Celcom roaming pass dulu, RM128. Tapi tak apa, benda ni untuk more than life. Okay, setakat survival, travel biasa tak ada masalah. Aku boleh survive macam tadi aku tunjuk hampa. Tapi ni dah different issue dah sekarang. Okay, jom.
Gang, dah lebih masak dah. Dah 6.50 kat sini. Aku shoot tengok news, update semua tu. Terlupa nak buka puasa. Okay, kita buka lah ni. Kering habis pipi aku. Settle lah buka puasa hari ni. Saya tapi makan. Jadi dalam 3 jam lagi kot. Lepas ni kita tidur. Gang, dah turun dah, baru sampai 9.20 time dia. Rambut aku dah serabai dah saya pakai kefier tadi. Macam agak down jugalah. Aku duk baca dekat ni, nampak macam critical. Jordan dah tutup airspace. Maksudnya aku tak boleh keluar daripada sini. Negara-negara yang akan datang pun semua sama juga. Next ni sepatutnya kita kena pergi Kuwait. Tapi Kuwait pun ada isu. Airspace tutup juga. Lepas Kuwait tu Oman. Lepas tu Abu Dhabi. Oman so far okay. Tapi last stop Abu Dhabi pun siap kena attack lagi. Ada civilian orang meninggal lah apalah kan. Banyak news. Aku pula puasa tadi tak makan ni, makan kurma dengan ayak aja. Bila duk khusyuk duk baca telefon ni rasa macam nak muntah, rasa perut tu pulai habis lah. Lah ni tak apa, aku tak mau fikir banyak. Aku dah ambil Uber untuk ke kedai makan dulu. Ramadan ha? You're Muslim? No, but I'm fasting. Sahih. Enough is enough. Kita makan dulu. Kat Jordan ni, salah satu masakan yang sangat famous adalah mansaf. Kedai aku pilih ni adalah Al-Quds Restaurant. Ni kira macam restoran klasik lah. Jom. Geng, inilah makanan yang dinamakan mansaf dekat Jordan ni. Tak silap aku cuba cari dekat Malaysia pun aku tak dapat. Kokok lah kalau hampa dapat tolong komen kat mana. Bau yogurt dia kuat gila, masuk sampai hidung. Memang tajam. Ada juga zaitun dengan cabai. Senang lah. Geng, abaikan rambut aku. Aku nak rasa ni. Aku minta 2 kambing lah. Dia 10 JD. Tapi aku tak kisah, aku lapar. Bulu sikit. Oh, panas weh nasi. Yogurt pun panas. Strong lah yogurt ya. Kambing pun lembut. Kena pula nasi ni. Nasi berminyak lah. Yang kata memang padu lah. Dia makan. Gang, aku balik jalan je lah. Hostel dalam 14 minit. Sekarang ni tak ada masalah. Kita punya roaming internet kita dah ada dah. Semuanya okey. Almost dah perfect dah semua. Until satu yang tak berapa kena adalah news hari ni. Tak syok sangat lah. Sebab kita duduk sebelah ni. Sebenarnya kat Jordan ni okey je. Walaupun airspace dah tutup. Tapi kat Jordan okey. Tak apalah. Benda dah jadi. Apa kita boleh buat? Esok morning aku akan tangguhkan segala plan. Pagi-pagi aku akan pergi Malaysian Embassy dulu. Sembang dengan mereka. Tengok apa next step kita boleh buat. Aku minta maaf siap-siap. Mungkin kembara Ramadan kita ni akan ada perubahan. Mungkin akan kena abort mission ni. Tengok lah macam mana. Aku pun sedih lah. Actually mentally aku dah koyak dah jadi. Dah sampai hostel. Apa-apa pun teruskan bagi sokongan lah. Ni baru satu problem yang besar yang hampa tahu. Tiap-tiap kali kita buat video dekat negara orang ni, banyak isu. Everyday kena harungi satu benda. Tapi tak apa. Aku happy buat benda ni. Dan hampa pun happy tengok. Teruskan menonton travel mission. Selamat malam semua. Jumpa esok Ramadan ke-11. Geng, salam Ramadan, kembara Ramadan yang 11. Nampak macam benda yang kita plan, yang aku plan untuk lebih setahun untuk nak buat benda ni, nampak macam aku tak boleh complete lah. Sebab apa tahulah keadaan dia macam mana kan. Tambah-tambah hari ni 1st March, tarikh yang betul-betul banyak news dah jadi dekat luar. So kita akan abort mission ni. Ruangan udara Jordan ni masih tutup lagi lah. Aku sebagai langkah yang aku boleh buat lah untuk ni, aku beli tiket Qatar Airways ke KL esok. Tu je paling ni aku boleh tengok. Sebab tadi aku nampak dia buat limited time offer 1,500. Mungkin nampak boleh fikir Qatar pun tutup, siapa beli tiket. Itulah tiket harapan aku. Sebab apa, aku bila beli dengan reputable airline macam Qatar ni, bila ada isu ke apa, mereka akan jaga kita punya accommodation, mereka boleh bagi booking free. Worst case scenario, katalah aku ambil flight
evacuation ke apa ke yang kerajaan Malaysia sediakan pun mereka boleh bagi full refund dan bagailah. Maksud aku support tu ada lah kat situ. Mereka takkan biar macam tu. Sebab selalunya aku beli dekat Skyscanner dengan ejen-ejen tu. Ejen-ejen tu dalam time macam ni tak tahu yang membantu ke tak. Sepatutnya aku kena pergi Kuwait lepas ni, which is my flight esok pagi, dan lepas 2 hari dekat Kuwait aku plan untuk pergi Oman, 5 hari dekat Oman, dan seterusnya aku plan last stop dekat Abu Dhabi untuk 2 hari dan balik ke Malaysia. Tapi nampak macam tak selamat lah untuk aku ada dekat negara-negara Teluk ni. Aku dah cuba cancel semua flight yang aku beli dengan hotel. Ada yang bagi refund, ada yang free cancellation, ada yang aku dah minta untuk full refund tapi dia masih tunggu approval semua tu. Ada yang memang dia akan cancel tanpa refund semua tu. Kat sini refund is not a big deal lah untuk aku. Yang paling penting ni kita punya nyawa. Sedih sebab apa ni macam dream project aku. Sebab aku benda ni aku plan lama weh. Dekat-dekat setahun aku plan. Khas untuk apa nak tunjuk Ramadan kat sini semua macam mana. Tak tahu berapa lama akan ada penutupan airspace ni. Sekarang ni aku nak gerak pergi Malaysian Embassy. Sepatutnya nak kena pergi Dead Sea hari ni. Tapi tak boleh. Dead Sea ni dia sempadan dengan negara. Itulah. Ada risiko kat situ. Tapi apa-apa pun, since aku dah janji dengan hampa, aku akan continue puasa, geng. Sedih tu memang sedih, geng. Aku nak teriak pun ada. Hopefully esok boleh balik lah. Berterabuk dah katil aku. Aku kena tukar semua USD aku dalam JD lah. Sebab kita tak tahu akan stranded berapa lama semua tu. At least kalau stranded kita ada cash lah. Again, aku baru keluar daripada hostel reception tu. Receptionist tu tanya aku first question, how do you enjoy the authentic Middle East experience? Aku cakap, ni lah first time saya main Middle East, tapi first time pun dah ada experience macam ni. Dia kata tak apalah, jangan worry sangat sebab kita ni bukan main target attack. Dia kata akan dengar juga bunyi macam ping ping. Bila dengar bunyi tu, make sure duduk dalam bangunan. Mostly aku akan stay dalam hostel. Kalau perlukan aku akan naik taksi lah. Dia kata bagi mereka benda ni tak ada apa. Mereka selalu dah biasa dengan benda ni. So mereka akan teruskan kehidupan macam biasa. Cuma mereka akan buat benda langkah yang dia abang aku je. New experience for me. Mereka ni relax je. It's normal here. Normal, yeah. My family is very worried. They asked me to come back fast. No. Tell them, don't worry. It's okay. But I see the local people, they all are living as normal life here. Yeah, it's normal. They go to school. We will go to school. Okay. Lega tengok lambang negara kita. Geng, aku baru habis urusan dengan Malaysian Embassy dekat Jordan ni. Tadi aku masuk, duduk. Lepas tu ada pegawai dari Malaysia datang. Orang Melayu kita lah pegawai tu. So beliau tanya dengan aku apa isu dia and all. I took permission already. So aku explain lah, kata minta nasihat untuk further travelling macam mana semua tu. So beliau pun cakap akan check dulu dekat dalam, masuk dalam. Lepas tu bawa dengan seorang lagi Jordanian officer. So both of them help me try to check the flight semua tu. Then the Jordanian officer inform me, kata mana-mana flight yang kita book untuk hari ni esok semua cancel except Royal Jordanian je tengah operate sekarang ni. Okay, macam Qatar Airways yang kita beli untuk esok pun kemungkinan besar akan cancel, tapi tak apa, Qatar Airways surely will refund us. And then beliau bagi satu solution, esok ada satu flight ke Istanbul and so far RJ ni tak ada masalah. Mungkin ada delay sikit but flight akan depart. So pergi Istanbul, that's the best way, she told me. Immediately aku ambil handset aku beli tiket tu there and there. Tiket lebih kurang 2000 plus, mahal juga, tapi as long kita keluar daripada sini is better lah. Sebab sambil-sambil kami duk sembang pun duk dengar bunyi siren alert semua tu kan. Important advice from that pegawai, beliau minta semua rakyat Malaysia kalau dah sangkut dekat Jordan ni, this time or probably another time, sebab time video release ni probably benda ni dah over, jangan gelabah, just inform dengan embassy, boleh seek help dengan embassy, and yang paling penting kena register dekat e-consular tentang keberadaan kita dekat mana semua tu. Okay, benda tu wajib buat lah. Dekat sini aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Malaysian Embassy di Jordan ni. Memang betul-betul bagi apa yang kita nak. Boleh nampak tau hard work tu. Dia hard work untuk nak tolong kita tu, walaupun diorang tak fikir macam oh tak apalah seorang ni je tak ada masalah pun. Tak ada macam tu.
They really took time, took the effort, duduk sebelah aku sampai aku habis booking and flight confirm, tiket dah dapat, baru they leave. Thank you so much Malaysian Embassy, memang betul-betul terhutang budi. That's it gang, kita pergi hostel. Kita harap flight esok akan depart ke Istanbul lah. Daripada Istanbul kena fikir lain, bukan setakat tiket yang burn, yang tak dapat refund, kita kena backup poket kita demi keselamatan. Our savior for today. Thank you so much Embassy of Malaysia. لا والله معلق هون على الدوار. Tu siren tu. Alert. Geng dah balik ke hostel. Ada lagi bunyi alert masa duduk bilik pun dah ada. Apa-apa pun kerja kita ni tak boleh tinggalkan. Geng, lagi 2 jam lagi untuk nak buka puasa. Nampak macam benda tak habis lagi. Aku duk baca news ada ramai meninggal dekat UAE. Lepas tu dekat Kuwait pun ada seorang meninggal. Dia kira benda ni jadilah. So aku rasa keputusan tu betul lah. Cuma nak bagi sampai. Tu je lah. Geng, hari ni kita main buka puasa dekat satu kedai Kerala lah. Tiba-tiba rasa macam teringin nak makan masakan rumah pula. Dan satu lagi nak tunjuk something different macam ni lah kot. Since esok kita nak balik dah, azan. Thank you. Ada orang bagi kurma. Daripada bagi macam sup dulu, minum lah. Sup dal. Ayak penutup. Acak lah aku pergi minum. Aduh. Selain aku, semua orang relax je aku nampak. Depan aku ada student Indonesia pun relax je. Kita kena roti canai atau roti prata. Lepas tu ada kambing, ada ayam. Banyak protein koda. Orang kat sini, gulai kambing dia, hampa tengok dia tak macam gulai India. Roti canai boleh gagah. Gulai dia manis-manis. Macam mungkin dia lebih ke arah rasa lokal. Tapi kambing dia lembut. Chicken 65 ni layan sedap. Gulai ayam boleh gagah. Dia bukan masakan India sepenuhnya lah. Tambah-tambah Kerala. Sebab kita makan kat Kerala sedap. Tapi boleh gagah lah. Okay, sama makan. Geng, lepas buka puasa, aku dah balik dah ke bilik hostel. Seperti yang dijangka, Qatar Airways dah cancel dia punya flight. Tapi dia punya refund dia tak bagi macam full refund. Dia charge refund fee lebih kurang RM500. Jadi aku tak mau cancel lagi benda tu. Aku nak hantar email kat mereka. Nak tanya siapa aku kena bayar refund fee. Pasal mereka cancel. Esok flight kita ke Istanbul by right. Jadilah. Kalau dah pergi Istanbul, okey sikit kot. And bila aku post pasal mission cancel ni, ramai duk bagi support kat aku. Thank you so much geng. Sangat-sangat menyentuh hati lah. Itu je geng. Untuk malam ni, kita jumpa pagi esok. Hopefully semua settle. Tolong bagi support untuk video-video yang kita buat selama ni sampai ke Jordan ni. Tengah-tengah malam boleh dengar alarm ni geng. Kata nak tidur, tiba-tiba dah pack bag. Siapa? Geng, tadi aku kata nak tidur dah. Lepas tu tiba-tiba aku packing bag, aku tunjuk ke hampa. Apa jadi? Aku duk macam biasalah, mental koyak betul tak? Tak tahu nak jadi apa esok semua tu. Duk relax-relax. Tiba-tiba dapat message daripada seorang insan yang sangat mulia dalam hidup aku. Which is Dr. Kamaljit Singh. Asal aku kenal dia sebagai specialist aku. Masa aku junior doktor, dia lah specialist aku. Lepas-lepas jadi mentee dia, kami selalu lepak sama and we develop a very loving brotherhood lah. Dia dah jadi macam abang sulung aku maklum lah anak sulung. Dia guide aku dalam setiap part of my life lah. And dia bukan calang-calang punya orang lah. Dia ni actually profile tinggi. Salah seorang doktor dekat BWF, salah seorang doktor untuk AFC, sport medicine lah. Tiba-tiba aku dapat message daripada dia. Dia kata dia ada seorang kawan dekat Jordan who's also AFC doktor. Dia kata this doktor ni akan mai lawat aku. Dr. Kamaljit bagi nombor doktor tu kat aku. Aku text doktor tu dan doktor tu cakap dia nak host aku. So dia suruh aku check out daripada hostel sebab dia nak bawa aku balik rumah dia. Sebelum bawa balik rumah, kami main makan dulu. Kira macam sok kami lah. Dan dia bawa aku ke satu tempat yang sangat nice geng. Inilah kedai dia. Tengok.
Orang baru habis makan. Hello, Dr. Hossam. Hello, my friend. So meet Dr. Hossam. Welcome to Jordan. Yeah, thank you so much for your hospitality. Anytime. Yeah. Like this, just a little bit of Jordan hospitality. Whatever the situation, anything, just come to Jordan. You will find it great. So I'll introduce this food to Malaysian people, yeah. Ni kami nak makan dua orang ni. First of all, this one you said specially for Ramadan, yeah. Yeah, it's kubba, it's called. It's like stuffed with meat and onion. And it's very great like for the pots. And this is a sambusak, it's stuffed with cheese as well. And this like ciders, this is called yelenji, which is the grape leaves stuffed inside rice. This is hummus, all you know the hummus. Yes. This is all like sauces. And this is the main meal, which is shawarma. This is feta bread with cheese and tahini and some pomegranates as you see. Okay, geng, jom kita review satu-satu. Kubba. Padu kan. Dia ada daging kambing dalam ni, bawang dengan kacang. Ni makanan kedua kita, sembusa. By the way, kumba dengan sembusa dengan yelenji ni Ramadan special. Time ni je dapat. So kita makan lah. Wow, padu lah geng. Dia cheese penuh dengan tepung goreng ni. Yang tahu lah dia punya feeling macam mana. Baik, kita cuba ni, yelenji ni. Oh, dia sejuk. Kata ada nasi dalam tu. Daun anggur tu. Dia masam-masam. Kita makan salad ni. Nama dia fettuh. Roti, hummus, cheese. Dia naik cik macam lain ni. Spiking. Tu je. Shawarma biasalah. Geng, salam Ramadan. Ramadan yang ke-12. Macam-macam experience kita lalui Ramadan ni no. Okay, semalam lepas makan tu, lepas aku naik kereta tu aku KO geng. Sebab yalah malam sebelum tu pun aku tak berapa tidur semua tu. Aku sangat-sangat bersyukur lah dengan layanan yang diberi. Sebab apa? Dia mai bagi satu bilik dekat rumah dia. Dia bagi kemas je. Ni sebab aku baru bangkit tidur ni. So, dia bagi satu bilik ni kat aku geng. Sekali dengan heater. Satu layanan yang istimewa. Kat sini aku ucapkan banyak terima kasih kepada Dr. Hossam. Banyak terima kasih kepada Dr. KJ. Tanpa Dr. KJ ni, aku tak kenal lah Dr. Hossam. Thank you so much KJ. Geng, walaupun flight petang ni, aku nak update sikit dengan status tiket-tiket yang kita beli. First of all, kita start dengan tiket Kuwait. Kuwait sepatutnya aku kena fly hari ni lah, sehari dalam pukul 11. Aman ke Kuwait ni dah cancel, obviously dia akan cancel. Tapi dekat sini so far kita tak nampak lagi refund option apa-apa yang ditunjuk. Tak apalah, bagi masa dulu dekat airline tu. Nanti kita email dia. Harap-harap boleh dapat full refund lah, banyak duit tu. Hotel dekat Kuwait ni, yang ni pun aku dah bayar dah sebanyak RM364.55. Okay, aku hantar untuk cancellation request 2 hari lepas sejak benda tu jadi lagi, tapi mereka tak respon sampai cancellation request tu expired. Jadi aku dah email property, aku kata bukan salah aku semua, tolong refund dan bagainya, tapi sampai sekarang tak ada respon. Next in list, tiket daripada Kuwait to Muscat, dia lebih kurang RM351, tapi yang ni yang bagusnya, aku minta refund daripada trip.com, dah okey lah, dah approve. Dekat Oman easy geng, sebab semua hotel dekat Oman bayar at property and free cancellation. So aku dah cancel semua, tak ada masalah kat situ. Daripada Oman nak pergi Abu Dhabi tu aku beli tiket bas. Yang tu aku tak sure, possibility untuk burn tu tinggi lah, 100 lebih kat situ. Hotel dekat Abu Dhabi ni aku dah bayar dalam RM144. Dah hantar untuk cancellation, masih menunggulah property punya jawapan kat situ. Punya final flight tu dari Abu Dhabi ke KL is Indigo. Dia akan transit dekat Bengaluru dulu. Tapi Indigo ni dia akan bagi refund hanya kalau dia reschedule flight atau dia cancel flight. Dia memang ada dalam rules dia. Jadi apa-apa pun tiket tu tak akan dapat refund balik. So yang tu kita tak payah cancel apa lagi, kita tunggu dulu. Kalau cancel sendiri dapatlah refund, kalau tak apalah, yang tu kena reda je. Scam paling besar adalah semalam aku abang kan, aku beli Qatar Airways tiket yang 1,500 plus tu kan, tapi aku tak mau lepaskan macam tu. Aku hantar email ni kat mereka. Sebab apa? Yang ni involuntary cancellation. Aku katalah I hereby request a waiver of all refund. Full refund lah, senang kata. And for now kita tengoklah ada berapa jam lagi. Ada dalam 3 jam 3-4 jam lagi lah untuk aku nak gerak ke airport. And wait, lupa apa, dari Istanbul aku check tiket free Malaysia. Hampa tengok sendirilah harga dia berapa. Expected hari ni 2 Mac aku dah sampai dah dekat Istanbul. Kata esok kan, kita search, kita ambil direct flight je. Hampa tengok Turkish Airlines RM9,600 ke KL. Tukar tarikh sikit,
Okay, kita pilih 4 hari bulan. Okay, kita ambil direct flight juga. Direct Air Asia pun dah 6,929 geng. Turkish Airlines 8,000, 9,000. Nah, kita tengok ni, Mas Malaysia Airlines 24,000 tiba-tiba. Tu kira under agency lah. Air Asia tadi aku cuba masuk dalam website dia, sold out. So maksudnya yang tiba itu agency lah, travel agency. Oh, dahsyat depa. Tiket Mas pun dah sold out dekat official airline. So yang agency tu yang dekat Skyscanner, depa cuba kau-kau lah, time ni lah depa hike kau-kau sebab depa tahu bila ada agency orang akan beli juga. Tu je update untuk hari ni. Kita akan teruskan berpuasa. Ramadan jalan macam biasa. Kita spend time dengan Dr. Hossam lah. Geng, tengok dalam tengah-tengah duk gaduh ni, doktor ni dia bagi layanan terbaik kat aku. Pagi tadi aku tanya dia sikit pasal pakaian tradisional Jordanian ni macam mana kan. So dia habaq kat aku, baju yang dia pakai ni warna putih lah. Okey, nama dia Top yang aku pakai sekarang ni. Dia bagi ni baju dia. Yang ni shmak, warna merah putih ni shmak dan dekat atas ni agal. And dalam ni dia ada macam kopiah kita lah kan. Sebab nak cover rambut tu, pakai hat tu, atas tu pakai yang ni, okey, bagi balance dan agal letak macam ni. Nama Jordanian now. Ya. Sheikh Abu Al-Daif. Oh, my name. Sheikh Abu Al-Daif. Sekarang ni dia nak bagi tour rumah dia. Kita pergi tengok rumah dia. Walaupun suasana luar dia tak berapa tenang, aku sekarang dalam very safe hands thanks to Dr. Hossam. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. And we have like some cook. We cook it in the summer when there's no rain or anything. It's like here we have a hall and we make a fire inside. Then we put a food and we cook it under and we wait for 3 hours. Then we take the food outside again. Then it will like we put like something like inside. It's a big hole, right? Yeah, it's a big hole. Oh, okay. Yeah, it's okay. Kata ada lubang besar. Letak nasi, daging kat benda-benda macam ni tu, masukkan dalam ni. So dalam lah lubang dia. Here is like our yard. We sit there and we make bonfire there. Aha. All these trees like for my mom. My mom loves the trees. All these trees like are grave trees. Oh, wow. But now it's not the season, so you can't see any leaves. Pokok anggur. You know the olives, right? Yeah, this olives tree. Now there is no season for the olives. Oh, lemon tree. Lemon. Oh, this one lemon tree. Yeah. Okay. Oh, there are a lot of them here. Yeah. So from here, the view of your house is very clear and very nice. Yeah. Yeah. Beautiful house. Yeah. Thank you so much for your tour. There's nothing. Let's continue the tour to the other side. As I told you, we live as trips. Trip is Abu Saud. We have like down here, but I think it's closed, a place where like everyone from the family sits. It's a big hall, and my father is like the head of this. The head tribe. of this. You can see from outside like the house. When I was staying in my hostel, I was looking at the house and all, but now I'm living inside the house because of you. Yeah. So beautiful. Dia perkenalkan mak dia. This is her trees. Wah, ni semua pokok-pokok dia yang dia sayang. Wah, ni ada lift satu. You have a lift ya? In the house, yeah. Wow. Great. The silent. Wah, and yeah, you have a good decoration. Aku abang dia, okay, saya pergi tukar pakaian semua. Dia kata, siapa nak tukar? Simpan je. Aku kata, tak apalah, dah ada dah kan, kita dah beli dah. Dia kata, tak, yang tu yang biasa punya, yang ni yang bagus punya. Dia nak aku simpan ni sebagai kenangan dia. Baik gila. Aduh, rasa macam nak teriak, geng. Serius, rasa macam nak teriak. Despite apa-apa jadi kat dunia ni, orang baik ada di mana-mana sahaja. Kita ada final stage of packing. Hopefully, flight akan gerak hari ni. Jom. Dapat WhatsApp daripada embassy. Dia kata macam ada partial closure lah, macam nak daripada tutup separuh. Dia kata hopefully you sempat catch the flight. My god, geng. Macam mana ni? Geng, aku tak bohong, geng. Aku dah dengar macam letupan. Aku dengar. Okay. Geng dah packing dah. Jomlah jalan. Tengah call flight ni. Nak check status. Flight company kata flight jalan lah. So far tengok internet semua jalan je. Dengan harapan nak balik, aku mai beli souvenir macam sweet apa nak bawa balik. Sebab kita punya flight ada peruntukan. Asalnya travel budget, tapi sekarang ni semua dah berubah. Aku rasa flight kita mai ni
Sebab dekat dengan airport ni, Royal Jordanian. Wah, so close. Dengan harapan nak balik ni, aku dah beli souvenirs kurma ajwa lah. Lepas tu kat sini Jordanian sweets. So aku dah beli sikit lah bawa balik. Geng, ni lah titik perpisahan kita bersama Dr. Sam. We're like very honored to have you here. You are a great Yeah, you mental are support like for from me. the family. Yeah. You are one from the Yeah, family. thank you. Anytime, Dia bukan anytime. calang-calang punya orang, dia adalah Jordan National Football Team punya doktor. Dahsyat kabel kita KJ ni kan. Okay, thank you Yeah. so much. Well, well. If you didn't come to help me, I think right now I would have been This in is our so much duty. of This is our duty, and we're so depression. happy to do this. Yeah. And the Jordanian will do this. Okay, And the thank you. Jordanian. Thank you. Everything gonna go smooth, inshallah. Thank you. Nak wrap kurma lagi dia akan pecah. Siap bagi kain lagi kat aku. Baik punya orang lah. Aduh. Nampak gaya macam flight kita dah cancel. Ramai-ramai duduk kat sini. Tak tahu apa nak jadi. Check dengan office dia. Beratok tu. Cancel dah geng. Aduh. Semua flight dah terbatal dah. Aku duduk tunggu depan office. Geng yang kau tengok. Lepas satu flight ni pada book by themselves. Nasib baik lah kenal dia ni. Brother. Welcome to the shot. We just hugged, right? Now we're hugging again. Inilah nyawa kita buat masa sekarang ni, geng. Geng, kita punya flight dah cancel. Sebab apa? Jordan Airspace akan tutup daripada 6 PM malam ni sampai 9 AM pagi esok. Dia bagi satu option je, which is the next day, Wednesday, lusa. Ada satu flight pagi-pagi tu. Dia dah print tiket semua, dah bagi kat aku. Tadi aku tunjuk hampa. Sebaik kita ada Dr. Hossam. My brother is here. Yeah, So- I'm telling him like, welcome back to Jordan. That's a bummer what's happening actually. Yeah. It's really bad. Aku rasa lah, kalau sekarang kita terbang tak selamat. Better kita tunggu semua reda, okay? Dan kita dah ada saudara macam ni. Better lah compare tu orang-orang yang stuck tanpa tak kenal siapa-siapa tu lagi teruk kot. Kita sentiasa bersyukur lah dengan apa yang kita ada. Aku dalam keadaan ni pun aku praktis yang tu je. Kita bersyukur. You imagine there's so many people out there, Yeah. they don't have anybody. Yeah. They stuck alone. So I appreciate to God. I say thanks to God Oh, because man. you are here. Thank you so What a much. brother. Yeah. What a brother. Thank you. Tengok baik gila orang sini. So tak apa, iftar hari ni buka dengan dia. Itu je lah aku boleh buat. Daripada travel mood dah masuk survival mood sekarang ni. Geng, dah balik rumah, tidur sat. Geng, hari ni kita buka puasa dengan kawan kita dekat rumah dia. Okay, ni masakan yang dah siap. Ni magluba, dia akan tunjuk kat kita macam mana nak buat. Dan ada side dish, salad semua, samosa, terbaik. I think that's azan, ya? Yes, it's saying Yeah? Allahu Akbar. Right? Oh, upside down. Yes. Wow, that looks this is- awesome. Wow, looks wow. good. Wow, geng, aduh. Yeah. Tahan aku. It's very It's good very food, good. huh? It's very good food. Very good food. Wow. What salad is this, brother? This is tomato Tomato salad. and beetroot. And beetroot, Yeah. exactly. And the green, we call it jalapir Okay. here in Jordan. Okay. It's very good. Fruit salad, basically. Okay. It's, as you see, it's bomali Uh-huh. and chicken and strawberry. Wow, strawberry, yeah. Yeah, and lettuce. It's very good one. Yeah, looks really good. I should learn the recipes, you know. Strawberry with salad. That's very new to me. Sambusak, yeah. Gang, kita makan salad dulu. First we start with the beetroot salad, yeah. Yeah, it's good. Oh, so good, brother. Sedap gila, oi. Limau Bali, geng. Salad limau Bali, strawberry, ayam dengan cottage cheese. Dengan sayur-sayur. Wow. Yes, that's true. Piece of the chicken that you like the Any thighs. piece, any piece is okay. Dia duduk serving kat aku ni. Aduh, nampak sedap gila. Looks really delicious, bro. Yeah, it's very, very good. It's very Jordanian. Jom makan ni, makloba ni. Sedap gila weh masak kat rumah ni. Aduh, layan gila food. Ni makanan sambusa yang buat dekat rumah. Macam samosa kita rasa sikit. Layan ya, samosa daging kambing. First time aku makan, selalu ayam atau vegetarian. Yang ni Arabic coffee geng. Dia bagi aku minum. Layan dulu. Selepas kena kopi apa, ada lagi tak habis lagi. Item ni dikenali sebagai Ramadan Khataif. Khataif ni ada dua. Satu hampa tengok yang ni, filling dia cream cheese. Dan satu lagi, tengok filling dia adalah kacang. Kita cuba dua-dua, kita ambil yang cheese punya ni. Kita cuba.
Wow. Yeah. Very good. I never tasted before. This taste. Yeah, until I don't know how to describe it. It's so good, and I'm like, usually I say after eating, oh, this is a good spicy food. This is a good sweet food. Now this one is every taste is here. I was like, buds getting yeah, sampai aku tak boleh describe kan. Dia punya rasa dia, wow. Kacang dia. Kacang dia manis sikit, tapi yang tadi tu taste dia completely different. Different from the food that aku pernah makan sebelum ni. View daripada tingkat atas rumah member ni. Hoi, dengar bunyi letupan tu. Duk dengar dari tadi ni. Ada aktiviti lah dekat atas, senang kata macam tu. Geng, walaupun flight dah cancel, hari ni kita ada satu lagi experience buka puasa bersama family Dr. Hossam ni. Sangat-sangat baik geng, walaupun dekat luar tu ada isu macam-macam, tapi dekat sini mereka jaga aku dengan penuh kasih sayang. Walaupun negara lain, agama lain, bangsa lain, bahasa lain, tapi mereka punya layanan tu memang buktikan kata humanity tu satu lah. So tu je untuk malam ni, aku tidur dulu, kita jumpa pagi esok. Salam Ramadan geng, Ramadan yang ke-13. So hari ni tak ada apa sangat, tunggu untuk flight esok lah, Rabu kan. So hari ni macam rehat-rehat sikit, tapi rehat kita pun bertengok aku buat apa. Aku dah tengah buat final editing lah macam QC. Selain pada tu, update so far aku duk tengok lagi semua status sama macam semalam. Tak ada respon daripada Qatar Airways ke, daripada Kuwait flight ke, Kuwait hotel ke, Abu Dhabi hotel ke. Tunggu dululah, bagi settle dulu. Kalau boleh naik flight balik Istanbul esok tu, kalau dah balik tu pun dah lega banyak dah kan. Here and there ada rasa lah sikit macam depressed sikit jugalah, disebabkan aku sangkut dekat tempat yang betul dengan orang yang baik. Aku okay lah, aku fikir balik orang-orang yang lagi kurang bernasib baik pada aku kan. So compare to them, aku much better. So kita stay positif lah kan. Yang aku dengan harapan yang tinggi duk cari tiket dari Istanbul, macam mana nak balik ke KL lah kan. Katalah kalau flight esok kan berjalan dengan lancar, tapi duk nampak macam Istanbul ke mana-mana destination duk habis, sold out. Dia yang ada pun third party, satu depa mahal. Kalau kita nak ambil risiko pun takut depa scam. Sekarang ni cash is vital, takkan nak duk habis macam tu je kan. Agak susah nak buat keputusan kat sini. Dr. Hossam tu hari ni dia ada pasukan Jordan Youth Team punya training, jadi dia kena cover kat sini. Walaupun apa jua jadi dekat luar tu, kat sini kehidupan macam biasa je. Okay, orang siap main bola lagi. Tadi masa sembang dengan dia share dengan aku lah betapa happynya mereka sebab pasukan Jordan ni buat first time dalam hidup mereka qualify untuk FIFA World Cup untuk tahun ni lah, kalau dia berlangsung lah. Sebab duk tengah ada banyak isu, kita wish luck untuk mereka lah. Oh, gol dapat juga satu geng. Dah masuk time buka puasa. Kurma dengan jus, ada susu masam, yogurt, ayak. Buka dulu, lepas tu baru makanan dia mai. What's this in Arabic? Last day I'm asking you. Tamar. Tamar. Tamar, yeah. Minum sup dulu. Kena ni sambusa satu. Ni adalah nasi rosette full. Mentang-mentang makan rumah ni semua makanan tradisional. Lamb meat. It's lamb meat, ya. And this is a grape leaf. Dawali. Grape leaf, ya. Dawali. Dawali. Okay, aku nak enjoy geng. Geng, hari ni tak ada review-review lah. Dapat makan macam ni pun dah cukup dah, kambing. Baik lah. Kasih sayang tu. Puasa yang ke-13. Dia main bagi bag pula kat aku. Suruh letak kurma dengan sweets dalam tu. Honestly aku tak tahulah macam mana aku nak balas balik kebaikan dia. Serius, mana kau bak kan. Aku sekali pun aku tak teriak sebab stranded bila terfikir pasal dia punya care. Yang tu yang membuatkan aku teriak. Bukan ketakutan stranded ke apa ke. Aduh. Thank you. Geng, lepas packing apa settle, Dr. Hossam ni dia kata malam ni dia ada kerja sikit. So kami mai lah medical center dia. Ni yang dia punya sendirilah, dia dengan abang dia punya. Wah, dahsyat lah. Ni reception dia.
I will show you this is the emergency rooms. There's no one. Yeah? No, Okay. this is all the beds here. Uh-huh. This is where like we're making everything. Medications. Medications, Yeah. preparations. Okay. This is the doctors where they can rest. Like if there's acute surgeries or anything. Yeah. Okay. Gynecology room. Yeah. It's like complete, yeah, the hospital. Yeah. It's all everything. There's the ophthalmology room as well. Yes. And here's my office. Ni pejabat dia. Oh, you have a nice big TV also. Yeah, nice big TV to see all the cameras. We do a lot of sports medicine stuff. Sports medicines. Injections. We do like linear ultrasound Yeah. for everyone. Wow. Here we have the ENT yeah. room. Oh, okay. Smile while You you have still teeth. have teeth. So this is dental, yeah? Yeah, this is dental. There is no one here. Okay. Here is like a dentist, and we do like sterilization for the products and all for everything. That's a complete medical center. This is all first team. Science. Science. They gave it to you. Yes, exactly. Okay, great. Exactly. They're like very famous and amazing ones. Of course, they're amazing. They qualified for World Cup, right? Yeah. Yang ni lah medical center Dr. Hossam tadi. Rupanya dia ni pemilik medical center dia dengan abang dia. Tapi cara dia dengan tak ada ego, dengan sangat humble lah. So orang-orang yang berjaya ni, mereka ni sebenarnya sangat humble. Kita kena belajar lah daripada mereka ni. Bila aku duduk hospital ni, tiba-tiba aku check dekat Turkish Airlines official website. Mereka release tiket ke KL 5 hari bulan pukul 2 pagi. Kita esok kalau ikut plan, kita akan landed dekat Istanbul 4 hari bulan 1 petang. Tapi yang sangkutnya dekat situ adalah harga. Harga dia lebih kurang RM10,000. Tapi based on berita pada hari ni, 4 hari bulan March ni, negara-negara yang involve macam tak mau discuss ke, too late for discussion, macam-macam statement keluar daripada semua negara yang terlibat ni, nampak macam keadaan akan jadi lagi teruk. So RM10,000 ni memang aku sangat-sangat rugi. Habis duit simpanan aku RM10,000 tu. Aku nampak apa geng, aku plan ni aku buat dalam RM7,000 je bajet aku, termasuk semua 6 negara ni. Tapi sekarang ni kena keluar extra RM10,000, termasuk tiket ni dah RM12,000 macam tu. Banyak aku dah rugi kat sini. Tapi aku dah nampak kat rumah aku, mak aku, adik-adik aku, family aku, member-member aku dan semua orang tersayang semua duk tunggu aku balik. Mereka sangat worried. Since kita ada duit ni, kita pakai dululah. Duit kita boleh buat. Tapi kalau kata tiba-tiba apa-apa jadi yang lagi teruk, yang membuatkan aku stranded lagi lama, kesian lah. Mak aku mesti tak tenang, adik-beradik aku tak tenang, family aku tak tenang, member-member aku tak tenang, hampa-hampa pun tak tenang. Kalau benda ni jadi macam seperti yang kita plan, by 6 hari bulan aku dah sampai KL lah. Tiket RM10,000 tu aku sanggup beli sebab apa? Dia kalau kata nak cancel sebelum fly, boleh dapat full refund. Kalau tiket biasa dia RM9,000 lebih, aku sanggup bayar lebih RM1,000 kat situ untuk nak dapat assurance benda ni. Ataupun kalau kita dah sampai 4 hari bulan tu, lepas kita sampai pukul 1, tiba-tiba flight pukul 5 Turkish Airlines tu ada slot, boleh tukar juga. Kuwait visa, ikut yang kenapa dari hotel Kuwait sampai agak annoyed juga lah dan ni, tapi tak apalah, kita tempuh. Gang, kita dah ready dah. Dan ni pukul 4.30. Ni aku pakai baju Jordan ni. Baju ni pun Dr. Hossam ni juga bagi, sebab dia dapat daripada team, national team tu. Dia bagi satu sebagai kenangan. Baik lah. Dia dah prepare breakfast kat kita sebagai sahur. Thank you so much. Yeah. Bye-bye Sim. What ni? Geng, kami dah gerak dengan harapan aku akan dapat flight ni. Flight ni akan bertolak. Jom. Geng, tak sempat ambil handset, baru aku nampak macam bunga api weh. Aduh, rugi tak tunjuk kat hampa. Cuak lah aku. Dah lah nak flight lagi ni. Aduh. It's crazy, man. So close I saw it. You will have an amazing content, dramatic drama For this video, yeah? Yeah. I'm sad that I couldn't record the fireworks just now.
Looks beautiful at night. Yeah, actually, it looks empty. Thank you so much, brother. My brother. I miss you. I miss you. Anytime. Yeah. Any I miss problems you. with the Yeah, how they do? How they do? Okay. Arabian style of saying style of saying goodbye. Thank you so much. Yeah, okay? you are a big brother, man. Yeah. Yeah, Take care. Yeah, of course we'll come back. we'll come back anytime. Yeah, take care of yourself and say hi to the family. Yeah. I'll contact you. Okay. Yeah, sure. I'll talk to you. Sure, please. Okay. I hope I won't be contacting you for brother please come. Spot kosong semacam je. Tapi memang aku main awal pun. By the way aku dah check in dah masuk dah. Geng ada Plaza Premium Lounge lah. Jom. Padu lah khas untuk Ramadan ni. Geng, kita punya kad ni tak boleh pakai kat sini. Hak ni dia bagi free lah. Kalau nak makan spot ke apa boleh. Dah sampai gate kita 1:20. Oh, depan tu ada Royal Jordanian flight. Aku mai awal gila, tak ada orang mai lagi. Sebab hari tu dia tulis pukul 6 AM, aku mai pukul 6 AM. Airport memang kosong, cuak pun cuak, tapi tak kisah. Tapi hari ni aku perasan depan layan aku baik gila. Aku pun duk fikir apa kan. Sampai dekat custom tu aku nampak. Dia tanya aku, baju lawa? Rupanya baju Jordan ni. Sebab tu semua orang macam banyak membantu. So far semua smooth je geng. Aku harap flight akan berlepas. Tu je kita punya harapan. Daripada Istanbul pun dah beli dah tiket. Walaupun sangat mahal, aku rasa rugi gila. Kita mai dengan trip budget semua tu lah kali. Satu tiket ni dah leburkan kita punya harapan. Tapi tak apa. By the way, yang penting tengok seating dia. Kaki boleh duduk atas. Lepas tu kita tengok view padu geng. Nampak macam flight kita duk mai dah. Harap-harap lah ni kita punya. Sebab ada lagi 2 jam. Geng, aku check tiket kat sini. Nampak tengok 4 hari bulan untuk hari ni. Pukul 5 tiket dia duk ada lagi. 3 seat duk ada lagi. Harap-harap time lepas aku landing tu, kalau ada lagi tiket ni, memang kita tukar lah tiket ni. Terus masuk. Tapi kena clear immigration siap-siap. Kena bagi bag dapat kat tangan semua tu. Baru kita kena lari pergi sales office. Tak apa, kita cuba. Tengok kat belakang ni macam dah penuh dah. Orang dah tunggu dah untuk flight kita. Nak panggil dah, tak silap aku. Sejam lebih je. Dah dengar dah pengumuman dia panggil flight kita. Aku rasa kita akan berangkat sekarang geng. Yang terbaik lah. Aku rasa semua muka-muka happy macam aku. Sebab ramai daripada mereka ni yang kena cancel lah itu. Orang dah start beratok lah. Yang kita dah ada dekat flight, aku rasa we'll be fine. Kita akan sampai ke destinasi Istanbul dengan berjayanya. Doakan aku. Flight nak gerak dah. Descend inbound Istanbul International Airport. First temperature is 10 degree. Guna wifi flight, update family semua lah. Kata ada dalam setengah jam lagi dah sampai. Saja check online, flight pukul 5 ni dia tunjuk macam satu seat ada lagi. Tapi kena tengok pergi sales office dulu, tengok reality dia. Kita kena lari ni. Yang aku berjalan dalam kelajuan melebihi kuda ni. Tinggal baggage claim je ni. Okey, dekat 16 lah. Kita buat laju macam mana pun bag tak keluar lagi. Aduh. Yes, it is. Ni bag kita ni. Sampai dah. Hopefully. There is availability, yeah. So thank God. Just one, yeah. But it's okay. As long I'm getting back, it's okay. Thank you. Geng, dapat dah geng. Oh, terbaik geng. Dapat dah. Ni tiket dah. Dapat dah. Jom check in dulu. Sakit lambat ni. Okay, nampak dah. EF kat belah sana. Jom. Kuala Lumpur. Because I just arrived from Jordan at 1:30. Then I was running. I didn't find your items right in this name and last name. Dia kata macam tak ada dalam sistem lah pula. Aduh. Dia kata nama tak capture dalam sistem lagi. Dugaan semua dah buat betul dah. Ni memang kalau mereka buat salah aku akan marah lah. Serius. Aku akan demand business class. Abang siap-siap. Okay? Yeah. Oh, thank God. What's the seat number? I drop also this bag. Settle dah, check up ni. Gang, dah dapat dah. Semua dah settle dah. Nak masuk departure je. Masa pun ada. Kita masuk dalam gate. Tunggu depan gate. Lepas tu kita call rumah. Lepas tu kita buat macam tak dapat tiket ni.
Kita main-main, jom. Ini dia. Jom masuk dalam. Kita dah settle immigration, dah settle custom. Elok keluar custom je. Dia buat macam Ramadan Village kat sini. Sangat lawa. Ada beberapa kaunter. Mai tunjuk kat hampa juga. Ni kat sini storyteller. Okay, macam buat cerita ke apa ke. Ni pakaian tradisional mereka. Oh, ni mereka dress up. Calligraphy workshop. Hello. Hello. Ada banyak aktiviti kat sini. Okey jugalah daripada inisiatif macam ni. Orang ni buat apa pula kat sini? Giving tea. I'm fasting but it's okay. You can show that. Okay. Kat sini macam post office. Boleh tulis something lah. Ni macam water marbling workshop tengah tutup. Maybe 5 minutes it's open. But it's all free, ya? Yes, all free. Okay, thank you so much. Kita buat yang ni lah, calligraphy. Thank you so much. Looks so good. Thank you, thank you. Lawa gila ni. Thanks. Ni ada bicycle show. Excuse me. Can I take video? Yes, sure. Yeah, okay. Okay. Hello. Gang, kita cuba. Be careful. Yeah. I want to hold you, don't forget. No, I think I don't want to break my leg. I think I can't do it. Tak boleh geng, tak mau patah kaki. Ada juga depa buat free postcard. Jom ambil juga. Mana ada peluang kita ambil lah. What is this? Can you explain? And you are here in the Ramadan event. Yes. Okay. You can send the postcard around the world anywhere, any person. Oh. You want to send your message. Address need to be in English. Okay geng, boleh hantar free. Kita pilih salah satu. I think this is good. Istanbul. Hantar message ke family aku ni. Sebab aku dah dapat dah tiket ni. Mereka tak tahu lagi. By the time mereka dapat ni, kita dah balik rumah dah. Tapi just for fun. Ada apa pula sini? Water marbling workshop. Black and white. Like this? Yes. Design. Oh, just design. Okay. Wow. So nice, so nice. Ini macam ada ambil fotograf. Ni satu lagi counter. Boleh buat gambar macam ni. Kita pun sempat lah. Tengah print ni. Kita punya surat khabar. Wow. Thank you so much. Padu lah geng. Banyak memories dapat last minute ni. Ni cotton candy pun free. It's okay, I'm fasting. Ni apa ni? Illusion room. Oh, just macam ni lah. Geng, sementara tunggu marble art tu, kita call family kita, kita abang kata flight tak dapat. Nampak ni, so many of them. Dah message aku dah. Ya, mak aku tak angkat ni. Hello. Hello, you. மா சொல்லியா? இப்போ இன்னைக்குள்ளது கிடைக்கல. நாளைக்கு இது பண்ணி மறுநாள் தான் நாளான்னைக்கு ஆயிரம் வர்றதுக்கு. நாளைக்கு எத்தனை மணிக்கு வந்துருவா? தெரியல. நான் நினச்சேன் இன்னைக்கு கிடச்சிருக்கோன்னு. ஆனா இருக்கு, ஃப்ளைட் இருக்கு. இருக்கணும் அப்படிதான் நினைக்கிறேன். இல்லைம்மா கிடச்சிருச்சு. இன்னைக்கு நாளைக்கு 8 மணி காலைல வந்துடுவேன் கேளுக்கு. ஓ, வீட்டுக்கு வந்துருவியா 8 மணி காலையில? ஆமாம், 8 மணிக்கு வீட்டுக்கு வந்துடுவேன். குட்டி பாபான். சல்மன் மீன் பொரிச்சு சல்மன் மீன் கறி வச்சிருங்க, அவ்வளோதான். அப்புறம் வேணா போயிட்டு வாங்கிடலாம். ஓகே சரி. Dia tak letak lah. Dia tak tahu. Bagus. No, this is dancing video. You can dance. Padu ah. Dahsyat. Lari laju apa ligan tiket. Tengok ralik kat sini, flight terlepas. Mampus. Depa dah buka dah. F14 gate dia. Jomlah.
First of all, apa dengar suara mak aku tadi, itulah harga RM10,000 tiket aku. So, maksudnya dia dah lega dah. So cukup lah. Walaupun rasa sangat rugi bila dengar suara dia macam tu, aku rasa cukup dah. Aku nak ucap terima kasih dekat Royal Jordanian, sebab kalau tak ada flight tu, memang tak ada flight lane untuk aku keluar daripada Jordan. Istanbul Airport ni sangat-sangat sempoi, sangat-sangat happening. Cuma yalah, kita bukan happy sangat nak balik sebab mission tak habis. Demi keselamatan dengan demi tak mau bagi mak aku apa bimbang, sebab tu lah kena balik awal you know. Dan satu lagi aku nak abang geng, tadi dalam flight aku tak berani cakap apa, takut aku macam aku cakap apa-apa kokok lah benda tu jadi macam tu kan. Serius, dalam hidup aku pernah naik banyak-banyak flight lah. Dalam banyak-banyak flight ni, flight tadi adalah flight yang paling aku takut. 3 jam yang aku rasa macam paling lama, honestly. Sebab keadaan geopolitical sekarang, aku duk monitor bila mana dia masuk dalam kawasan Turki, kat situ baru aku rasa macam lega sikit. Mahal tu memang mahal gila. Serius. Macam aku abang, aku memang rasa sangat-sangat rugi. Aku mai dengan aim nak habis whole trip ni dalam 7,500 sahaja. Booking semua, aku ambil tiket flight semua murah-murah. Tapi sayang sekali dah jadi macam ni. Tak boleh buat apa lah, keselamatan kena jaga dulu. And terima kasih banyak-banyak sebab hampa semua banyak message aku, doa untuk aku semua tu. Thank you so much lah. Ni duk jalan nak pergi dekat gate. Geng, bila sampai dekat gate ni, nama je tiket nak pergi Malaysia. Seorang pun tak nampak macam Malaysian. Semua lari pergi Malaysia ke apa. Geng, lama tak naik flight mewah macam ni. Duk naik budget airline je. Hari ni kita enjoy 10 jam ni. Dah bayar mahal kan. Kat sini kita dapat headphones, bantal satu, selimut dan hygiene kit kot. Ada tuala, berus gigi apa benda lah, slipper semua. Explore sikit, entertainment dah. Habis aku pun dah penat dah, mungkin akan tidur. Malam tadi pun tak tidur. Jom lah. Technically macam dah masuk waktu lah. Kira consider aku punya Ramadan ke-14 ni buka puasa dalam flight. In a couple of minutes we will commence our descent for Kuala Lumpur International Airport. Geng, lepas mengharungi pelbagai cabaran dan pengalaman, finally aku dah pacak kaki dekat tanah tumpahnya darah aku, negara Malaysia. Geng, terima kasih hampa yang bagi support selama ni. Teruskan bagi support kepada Travel Mission. Terima kasih kepada setiap insan yang bantu aku dalam journey Kembara Ramadan ni. Bukan setakat travelling, tapi dia ada kisah survival aku dalam ni. Kisah kasih sayang sesama manusia tanpa kira sempadan negara, agama, bangsa dan bahasa. Demi episod ni aku dah rugi lebih kurang more than 12,000 macam tu. Tapi tak kisah, at aku dah selamat kat sini. Semua orang tersayang aku sudah happy. Aku dah ada kat sini. Cukup lah. Teruskan bagi support kat Travel Mission. Kembara Ramadan ni mesti hampa kena tengok. Geng, aku dah selamat sampai ke rumah aku. Terima kasih atas doa hampa. Sepatutnya kita kena release video sambungan daripada Istanbul, tapi atas permintaan ramai, aku release video stranded ni dulu. Lepas ni kita akan release balik video sambungan daripada Istanbul hari tu. Lepas beberapa hari hampa start boleh tengok balik lah sambutan Ramadan dekat Istanbul dan negara-negara yang seterusnya. At the same time, kita teruskan doa kita supaya saudara-saudari dekat luar tu boleh sampai ke Malaysia dengan selamat. Kita juga teruskan doa supaya dunia ni jadi lebih aman. Itu je untuk kali ni geng. Teruskan menonton Travel Mission. Yang tak subscribe, tolong subscribe. Like video-video kita so that video ni boleh tunjuk kat ramai orang lagi. Komen kalau ada feedback ke apa ke. Dan juga share video kita dengan family and friends. Jumpa lagi geng.